Siapa yang terjadi ni pun? Cilek betul lah panglima Maggi dengan panglima Sadir ni. Tapi Maggi boleh tampak jalan. Hello semua. Saya lah Maggi Man. Dan saya adalah Maggi Man kedua. Selamat kembali ke Arun Thompson. Oh yeah. Dan hari ini Maggi Man memberi sedah kepada Solos. Mari kita mulakan. Ada. Dengar. Ikut siapa? Oh iya ke? Habis lah ikut aku. Hilang masa depan aku. Okay guys. Kita sudah di page Solos. Sini rumah depan tu. Di tepi PC tu. Berapa kita mau bagi ni? Kita bagi 10K lah. Daripada Maggi Man. Saya adalah Panglima Maggi. Hantar. Thank you, Safa, Nur Abdul Aziz, Muiz, Fatihah, Edros, Munawar, Faizatul, Aula, Hanuk Saudari. Thank you, boss. This is auto pin, no? Gila! Serius lah, Panglima Maggi dengan 10,000. Kita telah memberi 10K, guys. Gila, Panglima! Panglima impress dengan saya punya pakai KM tadi. Okey, kalau Panglima impress saya akan teruskan pakai KM Panglima. Anyway, Panglima thank you. 10,000 star donation. Macam orang je. Let's go. Adakah yang berani challenge Panglima Maggi? Kita akan tengok siapa yang berani. Siapa yang berani challenge Panglima Maggi? Damn, son. Okey. Kita lihat. Saya adalah Panglima Sadir. Kanan kau lah. Awak tak apa-apa. Tiba-tiba mati dah. Dua ul. Nak. Kita lihat. Woi, no. Nampaknya ada Panglima Sadir di sini. Kita mesti balas. Balas pantun. Sebelum tu, tengok dulu video ini. Beli merchandise Arun Thompson guys, Anda akan mungkin berpeluang memenangi sebanyak 1K. Nampaknya kita mendahului guys. 10K, beca satu star. Pahal ni Panglima Sadino kita balas. Aduh, aku rasa aku dah jumpa chicken aku. Walaupun tak chicken lagi, tapi aku dah jumpa chicken aku dah ni. Terbaiklah Panglima. 10,000 star donation. Gila lah Panglima. Panglima for you, Panglima. 660. Hai, gila-gila lah Panglima Sadir. Hebatlah Solos. Baiklah Panglima lah, siut Panglima. Oi, gila-gila. Oi nah, mari kita melawan Panglima Sadir. Ayah, lawan dia guys. Jangan tidak lawan. Ini Maggi. Maggi harus menang. Jangan kalah oleh Sadir. Nampaknya Din mungkin menang, ya. Panglima Maggi sudah kalah. Wahai Panglima Sadir, adakah Anda mencabar saya? Ini adalah war. Kami masih berada di sini, kami belum kalah. Tunggu kau, Panglima Sadir. Panglima Sadir, kau sudah kalah. Woi. Woi, wow. Panglima Maggi. Yang melawan apa dia bilang? 10,000, 10 star, apa dia cakap? Adakah Anda mencabar saya? Woi, Panglima Sadir, kita kasih tambah satu lagi. Woi. Tambah satu lagi kalau begini. Kita kena lawan, no. Woi, serius ah? Panglima Maggi sampai. Thank you, Panglima Maggi. Gila apa Panglima Maggi ni? Panglima Maggi saya akan menggunakan AKM sampai ke habis game. Panglima Maggi, thank you Panglima Maggi for 30,000 donation. Gila.
Wahai Panglima Sadin, adakah anda macam apa saya? Saya rasa Panglima Sadin belum muncul lagi. Kejap lagi mesti muncul ni Panglima Sadin eh. Kita kena tunggu Panglima Sadin aja lagi ya. Panglima Sadin, munculkan diri kamu. Sudah habis tu Sadin di Facebook. Oh, nampaknya kita ada Sumandak satu guys. Anda sudah saya mau Sumandak oh. Patah hati saya karena tinggal. Jadi satu tidak cukup. Saya mau empat. Dia mau empat Sumandak sudah guys. Jadi kita tidak boleh begini. Kita mesti lawan. Lawan. Kita kasih lebih satu. Mari guys. Oke, Solos. Kami akan muncul sekejap lagi. Tunggu kau Panglima Megi. Ini kali. Satu, dua, tegak. Kami sahut cabaran Panglima Megi. Mana sudah si Sadin nih? Woi, nampaknya si Sadin mencabar kita lagi ya. Apa ini dicakap? Kami sahut cabaran Panglima Megi. Dia mencabar kita. Oh. OMG. Panglima Sadin sudah kena pin guys. Panglima. Gila. Kemenangan guys. Kemenangan guys. Aku dapat kill. Aku dapat kill. Aku dapat kill untuk Panglima juga. Sikit sikit. Sikit sikit. Siapa aku tembak tadi tu? Rumput ke aku tembak? Jadi Panglima Megi, jangan lawan kami punya kerajaan, okey? Dia dekat tu sama semak tu dekat daun tu. Daun-daun tu, daun-daun tu los. Dia prone ke? Situ ke? Bukan daun tu, ini batu-batu. Nampaknya Megi tiada apa? Megi tiada saingan, guys. Panglima! Steadilah Panglima! Thank you Panglima! Mari kita antar bom matong. Kita bom dia. 15 ke. Habis kau Panglima Sadin. Wahai Sadin, saya lagi laku di kedai. Dia, wih. Wow. Wow. 15K star. Wahai Sadin, saya lagi laku di kedai. Kau tidak laku. Wih, gila. Okay. Panglima! Aduh, mana aku nak cek komen ini? Eh, geng. Wahai Sadin, 15. Saya lagi laku poin satu lah. Kau apa tidak kata laku. Jadi kita bom 20K. 20K. Okay. Yeah. Come on Panglima. Oke. Okay, okay. Ini nak kena buka Facebook ni kejap ya. Sabar ya. mana ni? Hilang ah, tolonglah bos. Give up kah Panglima Sadin? Adakah Sadin berputus asa guys? Siapa kong Panglima Megi? Kamu jawab bergegar, okay, tangan. 3, 4, 5. Oke. Okay. Apa dia punya komen tadi tu? Baca. Wahai Sadin, saya coba lagi baca. Laku di kedai, kau tidak laku. Balas dia. Wahai Megi, kamu terlalu tidak sihat, tapi saya. Saya ada protein. Ya. Oke. Okay. Kemenangan kan? Saya sokong Sadin. Yes. 1, 2, 3. Sama-sama. Wahai Megi, kamu terlalu tidak sihat untuk dimakan. Tapi saya ada protein. Tapi kejap, saya nak tekan C-track. Tak sempat lah bos. Kena pin sudah, kena pin. Kena pin. Laju kena pin. Sudah sikit. Aduh, iklan pula dah. Wah. Oi, mereka mencabar. Mereka mencabar situ. Tim. Nice. Eh, thank you Panglima Sadin to 20,000 star donation. Gila Panglima Sadin. Gila Panglima Sadin. Saya kena chicken ni. Mantaplah Panglima Sadin. 100K. Gila 100K datang saya. Gila apa bos? Eh, thank you Panglima Sadin. Moga murah rezeki Panglima. Dan jadi ni ah Megi yang terhebat. Apa Megi Sadin. Megi Sadin boleh. Moga Sadin apa? Megi Sadin ah, saya lupalah bos. Panglima Sadin. Oh, sorry lupa ke. Mungkin Panglima Megi sedang top up. Sadin. Saya sokong Sadin. Saya akan kasih makan, okey? Kita tidak boleh kalah, Ron. Guys, sokong kerajaan Megi, guys. Ah, kita up ya. Kasih up. Ayo 25,000. Megi! Megi! Panglima Sadin! Ini apa benda ni bos? Gila! Matalah Panglima Sadin! Eh Panglima Megi! Eh apa benda ni? Belik-belik lah! Oh ada dua ke? Oh rupanya ada dua! Rupanya Panglima Sadin dengan Panglima Megi! Eh saya tak tahu lagi! Rupanya ada dua! Panglima Sadin dengan Panglima Megi! Gila bos, ingat satu dia!
main-main, rupanya betul-betul lagi. Wow. Uy. 25 kesta. Panglima, kami lagi murah mah di kedai. Kami lagi murah di kedai, dia bilang. Maggie. Apa kita mau balas nih, Pang? Panglima, Maggie auto win, guys. Ya, apa yang terjadi nih, bos? Cile betul lah, Panglima Maggie dengan Panglima Sadi ni. Dia, aku kena chicken ni, Zain. Aku kena chicken ni untuk dengan Panglima ni, Zain. Serius, aku akan main yang Panglima terbaik punya untuk first game ni. Panglima garang. Eh, thank you, Abang. Hanya satu Malaysia. Betul, si Okcak tahu gila. Banyak betul lah. Aku ingat dong, dia main-main dia cakap sorang-sorang. Rupanya dia cakap dengan kawan dia. Ya. Ha? Mana? Panglima Sade dengan Panglima Maggie. Ya, Panglima. Woi, mana sudah nih Panglima Sade nih? Takutkah? Kita lawan. Kita lawan. Okey, kita lawan. 30. Okey, 30 lah. 30, okey. Okey, setuju. Okey. Tidak typo. Tidak. Nanti jatuh poin kerajaan kita. Oke, okay, tidak. Satu, dua, tiga. Tiga, tekan. Oke. Oke. Baiklah, Panglima. Panglima! Panglima! Panglima Sakin! Oi, Panglima Sakin 30K, guys! Oi! 30K! Panglima! Peron dulu! Peron dulu! Peron dulu! Tak terus mati. Gila. Panglima Sade dengan 30 kes terus. Gila betul lah Panglima Sade ini. Gila ada Panglima Sade. Nampaknya si Solos suka Sadin. Ay, betul kata Solos. Sebab S mulai dengan Sadin S. Panglima Sadin sudah melawan kita di sana, guys. Kita dia mencabar kita, guys. Oke, tuan. Jadi aktifkan kod 56. Dia bilang tuh Panglima Sadin. Wahai Panglima Maggie, Sadin tidak perlu masak. Dia bilang Maggie perlu masak. Bilang dia. Siapa bilang? Maggie boleh diintak. Maggie boleh dimakan mentah-mentah. Maggie boleh dimakan secara otomatik. Otomatik. Run, cepat. Panglima Sadin. Wahai Panglima Maggie, Sadin tidak perlu masak. Maggie perlu masak baru boleh makan. Gila Panglima Sadin. Guys, serang bandar. Sajin, boleh kah guys? Boleh. Serang guys. Serang. Kami sokong terus. Maggie, bu Sajin mahal. Maggie boleh tampal aspal. Iya. Maggie boleh kasih tampal aspal guys. Maggie boleh menampal jalan raya. Maggie boleh dapat semendak. Betul. Allah solos. Eh si guys apa tu guys? Eh kenapa dia tembak aku berapa puluh tu aku mati bot? Sebab ni Panglima. Padangina. Panglima. Los jangan meninggal los. Los. Mana Zain? Dia tak ada nyawa tu Zain. Oh Zain. Nampaknya donation Panglima Maggie memenangkan chicken dinner. Gara-gara donation Panglima Sadin tuh tadi si Solos knockout. Gara-gara Panglima Sadin itu dia knockout. Baiklah Panglima Sadin dan Panglima Maggie, thank you for the donation. Gila. Maggie kalah dah. Maggie kalah. Kami boleh lawan balik guys. Wui, why? Apa kali beki? Maggie lawan balik lu. Macam mana Maggie lawan balik tu? Maggie Sadin dengan Maggie. Panglima Sadin, Panglima Maggie. Ha, betul. Wui. Oh, ada lagi. Ai, 35K. Tapi Maggie boleh tampal. Maggie boleh tampal jalan raya. Tapi Maggie boleh tampal jalan raya. Maggie boleh menampal hati, guys. Boleh. OMG, serius ah. Eh, apa benda ni, bos? Maggie, Panglima Maggie dengan Panglima Sadin. Apa yang dah terjadi ni, bos? Panglima Maggie dan Panglima Sadin. Last. Gila, Panglima Maggie. 35K star donation. Oh, gila, betul lah, bos. Gila. Tak, saya mengecik alu saya tadi, geng. Panglima Sardin. Macam mana? Macam kita mau lawan lagi kan? Panglima Megi telah menangi pertandingan di kami telah menang guys. Wow!
Kalau malu saya terpijak kaki kau. Tidak apa juga, tadi juga tuh. Pak Krol, Fahmi, Panglima Megi dah kalah loh. Tapi last kali Panglima Megi tadi. Tapi Megi boleh tanpa jalan raya tu. Last word daripada Megi. Last word daripada Sadin pula. Wahai Megi. Wahai Panglima Megi. Sadin tidak perlu masak. Megi perlu masak. Baru boleh makan. Betul tu. Betul tu, Solos. Jadi kita melawan lagi. Cuma saya nak main ni, geng. Saya dah begini, geng. Ada peperangan Panglima Megi dan Panglima Sadin ni. Saya nak jadi Panglima apa? Panglima perang ke saya? Jepuk di bawah Bali. Serius kan jepuk di bawah Bali? Saya ni lah hadiah bagi saya lah. Jadi kita mengaku kalah. Kami tidak dapat tampal loh jalan raya. Tidak boleh tampal. Boleh recycle saja. Iya. Kami boleh recycle dia. Tapi itulah kami mau kalah aja lah. Ini, bol. Aduh, kenapa kau tak begitu belakang? Cil, kita juara. Ada dia pagi. Ampun Bang Jago, Panglima Megi, kami mengaku kalah. Nah. Ampun Bang Jago, Panglima Megi, kami mengaku kalah. Aduh, Panglima Sadin. Aduh Sadin. Ayah. Kita kalah. Kejap. Aku dah ditukar apa? Panglima Tom Yam aku bagai. Laksa. Laksa boleh ikut. Hah, boleh. Diganti nama sudah. Diganti nama. Dia guna pergi Panglima Laksa, guys. Nama dong ambil. Gila apa ni baru ambil. Aku lah orang tahu pakai Tom Yam. Panglima Tom Yam, guys. Nice. Panglima Tom Yam. Woi dah. Los, kau punya birthday kah? Selamat hari jadi. Semoga panjang umur. Terima kasih Los, kami singgah di stream kau Los. Salas. Hai. Siapa semandak? Tolong cari, Bah. Oke. Walaupun kami kalah, kami tetap mengucap happy birthday kepada Solos. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yang penting Megi nomor 1. Yang penting Megi menang. Mantap sekali, teruskan streaming Solos. Semoga dimurahkan rezeki dan panjang umur Solos daripada Panglima Megi. Sebenarnya Sumandak. Nanti saya mau buatlah Panglima Sumandak. Jangan lupa guys, check it out, merchandise baru. Beli merchandise Arun Tonsom guys. Anda akan mungkin berpeluang memenangi sebanyak 1K. See you on the next video guys.